Perjanjian Malaysia 1963 atau MA63 rata-rata menganggapnya sebagai sijil lahir negara Malaysia. Persoalannya, bagaimana kita boleh semarakkan roh dan semangat dalam MA63 ini dan bagaimana MA63 ini boleh menjadi jalan keluar kepada segala permasalahan yang kita hadapi. No such thing, I say. Just go ahead and fight for it. Jangan dipolitikan perkara ini. Kadang-kadang bila dengar cerita macam tu, saya rasa macam terhina lah. Kita nak apa yang dijanjikan supaya Sarawak maju, Malaysia maju. Jangan lupa untuk saksikan eksklusif MA63 hanya di TVS, saluran 122 Astro dan MyTV.